This call is now being recorded. Okay, so kita sambung chapter 5. Okay, chapter 5 hari ini kita tengok balik overview kita. Okay, overview adalah hari ni adalah kita nak sambung G dengan H kan? Nak tengok ideal and non-ideal behavior dan juga condition untuk approach ideal. Okay, so kita sambung. Nak habiskan 5.1 lah. Okay, hari ni saya punya objektif adalah nak habiskan 5.1. Kemudian kita ada liquid dengan solid, itu saya akan glance through sahaja. Dengan solid C1, C2. Okay, kita sambung dari slide ni. Okay, previous lesson kita dah habiskan sampai Dalton's. So hari ni nak masuk collecting a gas over a water. Okay. Untuk yang ini, dia tidak dinyatakan dalam awak punya objektif. Collecting a gas over a water ni, dia tak ada. Tapi dia masuk di bawah gas-gas ataupun di bawah ideal sebab dia ada kaitan sikit dengan ideal gas law. Okay, so kita nak tengok yang ini. Apa benda yang dia beritahu dekat sini. Okay, kalau kita nak collect gas melalui water, so ini adalah contoh dia punya eksperimen, okay. Di mana kita buat pembakaran dekat sini ataupun kita gunakan gas yang boleh dikompos kepada, solid yang boleh dikompos kepada gas. So, reaction akan berlaku macam mana kita nak collect gas yang ada dalam ni. Okay, macam mana nak collect gas. So, bila reaction berlaku, gas akan masuk melalui delivery tube ni. Okay, kita nak kumpul dia, kita ambil di bawah air. Okay, gas akan masuk memenuhi test tube. So, apabila gas ni penuh di atas, air ni akan turun lah. Okay, so dalam ni akan ada gas. Okay, bila kita dah, dia dah turun ke bawah, baru kita tutupkan dia dengan stop cock. So, kita dapat gas lah. Okay, so gas yang kita dapat tu, alright. So, disebabkan dia lalu bawah air, jadi dia akan, kita nak cari P gas dalam ni, dia akan termasuk juga dengan air. Sebab kita lalukan dia bawa air. Maka P gas tambah P water. So dia masih lagi menggunakan konsep Dalton's di mana dalam ni ada dua benda iaitu gas yang kita nak cari dan juga gas untuk apa tu? Pressure untuk water. Jadi formulanya adalah P total sama dengan P gas plus P water. Okay, dia termasuk bawah Dalton's lah. So, ini formula dia. Sila salin. P total sama dengan P gas plus P water. Okay, kegunaan formula ini apabila kita nak cari pressure bagi gas melalui kaedah sesaran air. Okay, kenapa ada water? Sebab bila kita masuk sesaran air, dia terlibat dengan pressure water sekali. Okay, dapat lah. So, ini formula baru. Okay, kemudian macam mana kita nak cari pressure? Biasanya soalan kadang-kadang disuruh cari molar mass kan? Dia nak suruh cari molar mass. So daripada PT sama dengan P gas plus P water, untuk cari molar mass kita akan gunakan ideal equation iaitu PV sama dengan nRT. So daripada N ni kita boleh cari dia punya molar mass. Right. So dia, ada dua lah. Satu dia melibatkan Dalton, satu lagi dia melibatkan ideal equation sebab nak cari molar mass. Okay. Right. Kita nak tengok contoh dia. Kita tengok soalan tutorial number 9. Okay, boleh buka soalan tu. Baca dulu. Okay, baca kejap. Okay, so daripada soalan,
a 128 mil of oxygen gas was collected from the decomposition of potassium chlorate at 24°C and apa ni? And pressure dia 7.62 millimeter mercury. Calculate the mass of the oxygen gas obtained. The vapor pressure of water is as given. Okay, so dia bagi dalam keadaan ni, dia kata apabila dia buat decomposition, contohlah ya. Contoh, okay. Apabila potassium chlorate decompose, kita buat kaedah sesaran air, kita nak kumpulkan gas. Okay, dalam ni kita nak kumpulkan gas. So, dalam ni akan ada P total. P total ni adalah P total sama dengan P oxygen plus P water. Okay, kita nak cari. Okay, apa dia bagi? Okay, benda ni, eksperimen ni berlaku pada 24°C. Kemudian dia bagi pressure of atmospheric pressure 762 mmHg. Okay, 762 mmHg adalah P total. Ini adalah P total. Sebab apa P total? Sebab dia buat eksperimen kan. Dia buat eksperimen, dia akan dapat P total. Maksudnya P total dekat sini 762 mmHg. Okay, so kita nak cari mass of oxygen. Mass of oxygen ada dalam P oxygen. P oxygen. Sebab daripada P oxygen, kita boleh cari P oxygen sama dengan mol oxygen RT per V. So boleh cari mol. Lepas tu cari mass. Okay, P water adalah yang ini. Pressure of water 24 mmHg. So yang ini adalah tambah 24 mmHg. So kena cari P oksigen dulu berapa, baru kita boleh masukkan dalam ideal. Okay, faham ya? Ini adalah cara-caranya kita gunakan yang ini. Okay, biasanya, biasanya pressure untuk water diberi. Biasanya. So jadi bila dia dah bagi, kita akan tolak terus. Okay, nilai pressure yang diberi dalam soalan biasanya adalah merujuk kepada pressure total. So kita kena cari pressure untuk oksigen saja berapa. Okay, cuba cari pressure untuk oksigen dan tukar dalam bentuk ATM. Mesti tukar ATM sebab kita nak pakai ideal gas lepas tu. Okay, berapa mercury? 762 tolak 24. Berapa Nisa? 738 mercury. Okay, thank you. 738 millimeter mercury. Tukar pada ATM. Nisa, berapa? Kita nak tukar. Bahagi dengan 760 kan? Siapa dapat berapa ATM? 0.971. Okay, thank you. 0.971 ATM. Okay, so cara dia kat lesen awak lupa 760 mmHg setara dengan 1 ATM. So kalau awak ada 738 mmHg, berapa ATM? Okay, so ambil 738 mmHg bahagi 760 mmHg darab dengan 1 ATM. So awak akan dapatlah unit dia dalam ATM, 0.971 ATM. Ni cara tukar unit. Okay, perlu tukar unit sebab lepas tu kita nak pakai PVNRT. Okay, daripada PVNRT kita boleh cari mol dulu. Okay, awak boleh cari mol dulu ataupun nak cari siap-siap, nak pecah siap-siap mol tu pun boleh. Okay, let's say saya nak cari mol. Mol untuk, okay, so kita tulis dulu. Tulis dulu PV equals to NRT. P oksigen sama dengan mol oksigen RT per V. Mol oksigen sama dengan PV over RT. Okay, pressure dia kita dah tahu tadi. 0.971 darab V. V dia 128, so kena jadikan dia liter, 0.128, tukar liter
bahagi 0.08206 darab suhu 24 tambah 273 297. Okey, cari bilangan mol. Okey, kenapa kena tukar pada ATM? Sebab kita nak pakai constant yang melibatkan ATM. Kenapa tukar kepada 0.28? Sebab kita pakai constant, kena tukar kepada liter. Okey, bilangan molnya adalah 5.146 darab 10 negatif 3 mol. Cuba kira, sama tak? Okey. So dah dapat mol, sila cari mass. Okey, mass awak cari. Berapa? Awak nak buat macam saya ni pun boleh, ataupun nak masuk dalam BB nanti tu, nak masuk siap-siap ungkapan mass over molar mass pun boleh. Kita pecahkan dia dalam tu kan. Okay, cuba kira berapa molar mass. Is it mass? Ah, mass dia berapa? Dapat 0.16 ke, madam? Okay, betul. 0.16 gram. Okay, sama dia cara 5.146 darab 10 negatif 3. Darab dengan molar mass bagi oksigen 32 kan? Okay, so awak akan dapat 0.16 gram. Betul. Okay, dapat. Right. So ini adalah dia masuk, dia masih lagi masuk bawah Dalton, cumanya kali ni dia memang gunakan air. Okey, kalau yang Dalton yang sebelum ni kita ambil semua gas kan. Kali ni kita gunakan water. Pure water. Okey, selesai dah. Right, kita cuba satu lagi soalan. Okey, you cuba yang ini pula. Soalannya, automobile airbags respond to a collision to preset strength by electrical triggering the explosive decomposition of sodium azide to its element. Okay, ini tak ada apalah, just ayat introduction. Okay, dia bagi equation. In an industrial lab simulation, 135 ml of nitrogen gas was collected over water at 25°C and 755 torr. How many grams of sodium azide decompose given P water at 25.3 3.8 torr? Okay, apabila awak baca soalan, okay, satu tips untuk awak tengok sama ada awak nak pakai formula apa. Kalau dia ada sebutan collected over water, gas collected over water, yang depan ni pun gas collected, okay. Apabila ada perkataan gas collected, mesti dah ada dekat awak punya minda P total sama dengan P gas plus P water. Okay, dah ada dah formula ni. Okay, sebab kalau kita kumpul gas, ini saja formula dia. Okay, so bila dah tahu formula, boleh teruskan. Kita ambil nitrogen lah kan, P nitrogen plus P water. Okay, awak cari apa dulu ni? Okay, tak apa, awak kira dulu, saya bagi masa. Siapa yang dah dapat jawapan boleh cuba. Boleh cuba bagi jawapan awak tu. Hari ni tak ramai ya, 36 orang. Allah. Okey, siapa dah dapat? Nilai pertama yang awak kira adalah pressure bagi Lim Wei Yin. Mula-mula kira apa dulu? Lim?
Madam, kira pressure untuk N2. Okey, berapa awak dapat? 0.962 ATM. Okey, good. Teruskan. Okay, then guna formula P N2 equal number of mole of N2 times RT over V. Okay. Okay, tunggu sekejap ya. Okay. So, number of mole of N2 equals to 5.31 times 10 exponent negative 3. Okay, betul. Okay. So, mass of nitrogen gas is 0.149. Okay, thank you. Thank you. Alright, so tadi Wiying dah kira nitrogen gas. Okay, tetapi betul awak kira tu, tetapi okay, kita tengok sekejap semua orang. Dia ada ada hidden dia dekat sini. Tengok Okay, dia suruh cari nitrogen. Okay, awak pun dah kira nitrogen, betul dah. Tetapi soalan dia, how many grams of sodium azide? Sodium azide ni yang mana? Ha, so sodium azide ni adalah NaN3. Dia nak mass of sodium azide. Dia bukan nak mass of nitrogen. Ha. Jadi soalan ni dia sengaja twist. Okay, maksudnya bila awak dah kira sampai dekat mol nitrogen tu betul. Tapi tak perlu continue sampai mass. Apa yang awak kena buat adalah perkadaran. Perkadaran antara nitrogen dengan sodium azide. Awak dah dapat mol kat sini kan? Okay, buat perkadaran, cari mol sebelah sini berapa, kemudian baru tukar kepada mass. Okay? Boleh? Dia memang bila kita baca tu, sebab tadi kan bila kita buat soalan ni, kita kira untuk oksigen dan kita cari mass untuk oksigen. Okay, so dia clear lah. Cuma soalan ni dia sengaja tukar. Okay. Teruskan cari sodium azide, bukan nitrogen lah. Okay, siapa nak cuba boleh bagi tahu. Sementara tu saya tulis jawapan dekat sini. Okay. Jadi P nitrogen sama dengan P total tolak P water. Tolak dulu. Okay, itu tukar. Okay, so siapa dapat dah ni? Mass of sodium azide. Siapa nak cuba? All nitrogen. No volume ni? Lima point 31 tadi kan. Okay, ini mol untuk nitrogen. So berapa mol of sodium azide awak dapat? Kita tanya Auni. Auni Hamizah. Berapa mol sodium azide? Ah, left pula dah. Kita tanya siapa lagi kat sini. Using. Mana using? Tan using. Tunggu sah. Madam, saya sedang kira. Okay. Siapa yang dah dapat? Dan nak cuba.
Siapa lagi saya nak tanya ni? Madam, can I try? Okay, boleh. Okay, so the number of mole for sodium azide is 3.54 times 10 exponent negative 3. Okay. And the mass is 0.23 gram. Okay, very good. Betul. Mass untuk sodium azide adalah 0.23 gram. Okay. So, betul lah tu. Okay, so maksudnya kita buat perkadaran 3 mol of nitrogen proportional to 2 mol of sodium azide. Okay, since kita ada 5.31 exponent negative 3 mol of N2 bermaksud dekat sini mol dia adalah 3.54 darab 10 negative 3 mol NaN3. Okay, so dah dapat mol, cari mass. Mass sodium azide sama dengan ambil mol darab molar mass dia. 3.54 exponent negative 3. Molar mass dia 65 kalau tak salah saya. Okay. So awak dapat 0.23 gram. Okay, dapat. Right. So dapat ya semua orang. Okay, tapi tadi ada trick dekat sini. Okay, pastikan bila awak baca, baca betul-betul. Okay, kadang-kadang dia bila dia suruh cari benda lain, dia bagi benda lain, kita kena buat perkadaran mol dekat sini. Okay, maybe ramai yang terleka dekat sini. Okay, so dapat dah? Alright, so ini adalah contoh Daltons juga tetapi melibatkan collection gas over water. Selesai. Okay, seterusnya adalah, okay, kita dah habis bahagian calculation, kita nak move to the other objective which is, kita baca kat sini, explain ideal and non-ideal behavior of gases in terms of intermolecular forces and molecular volume. Okay, kita ada gas ideal dan juga non-ideal. Ideal ni menunjukkan gas unggul, gas yang bersifat perfect lah, gas yang perfect. Tetapi non-ideal ni adalah gas yang tak perfect, biasanya kita panggil dia real gas. Okay, real gas. Sebenarnya gas yang ada pun dia susah untuk mencapai sifat ideal. It's not easy to become an ideal. Okay, kita bacalah dulu. Okay, soalan yang pertama adalah, ni apa ni? Soalan tutur ni. Basic assumption that enable gases to be an ideal gas. Sama macam kinetik molekular teori yang kita baca depan-depan hari tu. Okay, apakah assumption untuk gas itu menjadi ideal? Okay, the first assumption is volume is negligible. Volume of the gas is negligible. Maksud dia untuk menjadi sifat ideal, gas tu mestilah volume dia boleh diabaikan. Kalau kita nak abaikan sesuatu volume, size dia mesti sangat kecil. Okay, volume is negligible. In other words, kita mesti anggap size dia sangat kecil. Okay, yang kedua, intermolecular forces between gas molecule is negligible. Okay, tarikan antara gas, forces antara gas boleh diabaikan. Dalam arti kata lain, kita anggap force dia sangat lemah sehingga kita boleh abaikan. Size kecil dan force sangat lemah. Okay, yang ketiga, the collision among the gas molecules are perfectly elastic. Dia akan berlanggar continuously tanpa melibatkan kehilangan tenaga. Dan yang keempat, average kinetic energy of molecule is proportional to the absolute temperature. So, empat ini adalah assumption to become an ideal gas. So, yang ni kena ingatlah empat ciri. Okay, seterusnya. Explain the condition. Okay, ini adalah keadaan. Conditions in which real gas approach ideal behavior. Kalau sesuatu gas yang biasa, real gas ni adalah, dalam bahasa Melayu kita panggil gas sahih. Okay, real gas macam mana dia nak mencapai sifat ideal. Okay, real gas boleh mencapai sifat ideal dalam dua keadaan.
will gas can behave ideally at condition of low pressure and high temperature. Okay. Macam mana dia nak pergi? Sekejap nak tarik. Kita baca dululah. Okay, how real gas behave ideally at low pressure? When pressure is lowered, volume is increased. The average intermolecular distance between molecules become bigger. The gas molecules far apart, thus make the attraction between gas molecule is negligible. The volume of gas molecules negligible, thus the gas behave ideally. Okay, tengok saya nak cerita. Pertama, dia boleh menjadi dia boleh mencapai sifat ideal dalam keadaan low pressure. Okay, low pressure tu bermaksud, okay, katakan ada bekas. Low pressure ni adalah katakan sistem umbuh tekan naik tu, kita bawa dia ke atas, kita naikkan dia ke atas. Okay, bila kita naikkan ke atas, bermaksud tekanan di bawah sini akan menjadi rendah. Okay. Okay, bila tekanan rendah, kita tak himpit dia, dia jadi relax lah. Bila relax bermaksud pressure dia rendah. Okay, dalam ni ada molekul. Katakan ada 5 molekul dalam tu. Okay, apabila kita naikkan ke atas, jarak antara molekul tu akan menjadi renggang. Jarak molekul akan semakin jauh. So, ini dikata average intermolecular distance between molecule become bigger. Okay, kalau kita baca intermolecular forces, dia kata intermolecular forces akan become significant apabila dia close to each other. Okay, jadi apabila dia menjauhi, attraction dia akan menjadi lemah dan dia become insignificant. Okay, apabila dia menjadi insignificant, maksudnya kita cuba mencapai syarat yang kedua, iaitu apa? Kita nak negletkan intermolecular forces. Cara untuk kita negletkan intermolecular forces adalah kita kena bagi molekul tu menjauhi antara satu sama lain. Barulah kita boleh mencapai sifat gas molecules negligible. Okay, apabila kita boleh negletkan dia punya, kita boleh negletkan dia punya attraction, dia akan cuba mencapai sifat ideal. Okay, right, tu cara dia. Okay, kemudian cara yang kedua adalah pada high temperature. When temperature is increased, the gas molecule gains energy. Thus, kinetic energy of molecule increase. The gas molecules now are far apart. The attraction among gas molecules become insignificant. The gas behave ideally. Okay, keadaannya bermaksud, okay, sekarang ni kita tengok dari segi temperature. Okay, kita ada molekul dalam ni. Okay, so kita panaskan. Okay, apabila kita bagi tenaga pada molekul, molekul tu akan menerima tenaga. Okay, apabila dia terima tenaga, dia akan bergerak. Okay, bila dia dapat kinetic energy, dia akan bergerak. Apabila dia bergerak, dia akan menjauhi antara satu sama lain. Molekul yang tidak dipanaskan, molekul yang sejuk, dia akan melekat. Kalau dia sejuk, dia akan melekat kan? Okay, bila dia melekat bermaksud forces dia become significant. Kita dalam keadaan kita nak jadikan intermolecular forces tu insignificant. Okay, kenapa kita nak jadikan insignificant? Sebab kita nak mencapai intermolecular forces negligible. Kenapa kita nak negligible? Sebab kita nak jadikan dia behave ideal. Ini tujuan kita. Okay, untuk menjadikan intermolecular significant, yang pertama kita kena jauhkan jarak. Okay, nak jauhkan jarak kena rendahkan pressure. Yang kedua kita kena bagi dia bergerak. Bagi bergerak dengan cara bagi temperature. Supaya dia vibrate, bila dia vibrate dia tak melekat, jadi intermolecular force dia become insignificant. Okay, so dua keadaan ini akan menghasilkan intermolecular forces insignificant, maka dia akan behave ideally. Dapat lah? Okay, ini adalah keadaan di mana dia approach ideal. Okay, keadaan yang berikutnya. Deviates from ideal.
Deviates ni maksudnya dia tak jadi ideal lah, dia menyimpang daripada sifat ideal. Okay. Dia akan tidak mencapai sifat ideal dalam keadaan high pressure dan low temperature. Okay. Maksud dia macam ni. Okay, sekarang kita nak high pressure. Kalau high pressure, okay, maksudnya omboh tu kita tekan ke bawah. Okay, molekul tadi 1, 2, 3, 4, 5. Bila kita tekan ke bawah, pressure dalam tu tinggi. Okay, tadi kita buat, kita naikkan ke atas, molekul lebih relax, pressure dia rendah, dia akan menjauhi. Tetapi kalau kita dekatkan dia, molekul tu akan pressure kan dia. Bila pressure dalam tu tinggi, dia akan duduk berdekatan lah kan. Dia akan duduk berdekatan. Apabila dia duduk berdekatan, intermolecular forces dia akan menjadi signifikan. Apabila menjadi signifikan, bermaksud dia akan menjauhi ideal. Dia tak jadi ideal. Okay, kita baca ayat. When pressure is increased, volume is decreased. The average intermolecular distance between molecules becomes smaller. Makin rapat. The gas molecule getting closer does make the attraction between gas molecule become significant. Okay, the volume of gas molecule is not negligible. Thus, the gas deviates from ideal. Okay, jadi bila attraction dah menjadi significant, dia akan menjauhi ideal. Okay, same goes to temperature. Okay, untuk temperature pun sama. Sekarang ni molekul yang sama. Letak dekat bekas. Okay, kita constantkanlah pressure ni. Kita ada molekul dalam ni. Okay, tapi molekul ni apabila kita tak bagi heat dekat dia. So, bila kita tak bagi heat, molekul tu tak vibrate. Bila molekul tu tak vibrate, dia akan duduk berdekatan antara satu sama lain. Dia akan jadi stickier kan. Bila dia stickier, maksudnya intermolecular force dia akan become significant. Apabila attraction force dia menjadi signifikan, dia akan menjauhi daripada ideal. Okay. When temperature is decreased, gas molecule has lower energy. Kinetic energy molecule decrease. Molecule are now getting closer. So, bermaksud dalam dua keadaan ini, intermolecular force dia menjadi signifikan. Okay. Apabila signifikan, intermolecular force dia not negligible. Apabila not negligible, dia akan deviate from ideal. Dapat? Okay. So, ini keadaan di mana dia menjauhi sifat ideal. Next. Okay. Apa lagi? Kita baca. Seterusnya. There are two main reasons why real gas deviates from ideal behavior. Okay, ada reason kenapa real gas tidak menjadi ideal. Yang pertama, volume dia, dan yang kedua, intermolecular forces dia. Okay, volume ni kita tengok lebih mudah kalau kita bayangkan size lah. Okay, although volumes of molecule is very small, but the molecules actually do occupy some space. Walaupun dia kecil, tetapi dia ada memenuhi sedikit ruang dalam bekas. Okay, when pressure is increased, the volume of molecule begins to occupy the sizable portion of the container. Okay, yang kedua, when molecules are far apart, the interaction between gas molecules are negligible. However, as the pressure increase, the distance between smaller and attraction become significant. Okay, macam ni. Ada dua faktor yang mempengaruhi real gas. Yang pertama, size dia. Yang kedua, intermolecular forces dia. Okay. Katakanlah kita ada satu graf. Graf ni awak tak perlu belajar tapi saya ceritakan. Okay, ini adalah sifat ideal. Ideal ni dia straight line macam ni. Okay. Kita ada dua gas A dengan B. Gas A dia straight. Macam tu. Ni gas A. Okay. Gas B dia lengkung ke bawah. Okay. Gas mana yang menghampiri sifat ideal? Gas A yang menghampiri ideal, gas B menjauhi ideal. Sebab A itu dia hampir kepada sifat ideal. Gas B bukan saja dia menjauhi tapi dia ada negative deviation pula. Okay? Ha, kenapa A ni mendekati? Sebab yang pertama, size dia mesti kecil. Yang kedua, intermolecular forces dia mesti lemah.
baru dia boleh mendekati sifat ideal. B pula, contoh B ni, okay, B ni mungkin size dia besar dan intermolecular forces dia kuat. Okay, jadi dia akan menjauhi daripada ideal. Okay, contoh, kita baca soalan dekat sini. Which of the following gases deviate least from ideal behavior? Kalau kita nak cari gas yang betul-betul boleh rapat dekat sini, boleh rapat dengan garis ideal ni, sebenarnya tak ada. Tak ada gas yang boleh sentuh garis ideal. Dia menghampiri tu mungkin. Okay. So yang mana yang deviate least, kurang. So kita ada empat kat sini. Kita ada Ne, oksigen, klorin dengan amonia. Yang mana yang paling mendekati ideal? Okay, apa jawapan awak? Neon, oksigen, klorin, NH3. Yang mana yang paling mendekati ideal? Dia tak bagi condition. Dia minta awak teka berdasarkan dua faktor di atas, yang mana yang paling mendekati ideal. Ada jawapan dia? Siapa nak cuba? Donkey lah. Amonia, salah. Okay, siapa nak cuba lagi? Nanti saya explain kenapa amonia salah. Lagi, siapa nak cuba? Amonia bukan jawapan dia. Okay, yang lain ada lagi tiga pilihan. Ne. Lagi sekali. Ne. Ne, ini jawapan dia. Okay, kenapa awak pilih Ne, Alia? Sebab dia less reaktif. Okay. Lagi? Itu je? Okay, jawapan dia adalah, Ne. Betul. Jawapan awak tu betul. Cuma reason tu kita boleh perbaiki. Okay, dia macam ni. Okay, kenapa amonia tadi saya tolak terus? Because pertama, kita nak kena tengok size. Sorry, kita tengok intermolecular force dulu pun tak apa. Kita tengok IMF dulu. Yang ini hydrogen bond. Ingat lagi? Okay. Tiga di atas ni adalah Van der Waals kategori London. London dispersion force. Okay. Di antara dua forces ni, hydrogen bond ni sangat kuat kan? Jadi kalau intermolecular forces tu kuat, bermaksud kita susah untuk negligiblekan dia. Dia akan menjadi sangat signifikan. Maka ini out. Sebab intermolecular forces dia kuat. Okay, kita susah untuk negligiblekan. Dia akan jadi sangat signifikan. Okay, maka dia dah tertolak terus daripada dia akan tertolak terus daripada menghampirilah. Dia akan jauh daripada ideal sebab forces dia kuat. Okay, tiga ni pula, forces dia lemah. Okay, bila forces dia lemah bermaksud okay, dia mungkin, bila dia lemah kita mungkin boleh negligiblekan. Okay, tetapi London dispersion forces, kita nak negligiblekan dia bergantung kepada dia punya size. Kan? Kalau London tu lemah, apabila size dia kecil. Di antara tiga ni, size yang paling kecil adalah neon. So neon lah jawapan dia. Okay, size dia kecil dan intermolecular force dia lemah. Awak nak tengok size, awak kira molar mass dia saja. Oksigen 32, klorin 71, neon 10. Okay, jadi size yang kecil, tengok MR dia. MR kecil bermaksud size kecil, intermolecular force dia lemah. Jadi dialah yang akan kurang deviate daripada ideal. Dia akan menghampiri ideal. Okay, dia akan menyentuh ideal. Maksudnya kalau dekat sini, A ni maybe neon, ini adalah amonia lah. Okay, dia molekul yang polar. Molekul polar pun dia akan attraction dia kuat. Okay, boleh nak? Next. Okay, soalan ini soalan tutorial. Okay, awak boleh baca. Ini pun samalah. Basic assumption that enable gas to be an ideal. Okay, ini sama macam tadi. Ada empat ciri. Okay, awak boleh baca terus. Next. Explain why real gas behave ideally under low pressure and high temperature. Okay, kenapa dia boleh menjadi sifat ideal dalam keadaan low pressure dan high temperature? Tadilah kita saya dah tunjuk
cara dia. So this is the sentence. As pressure decreases, the volume sample increases, the average intermolecular forces distance become bigger, attraction between gas molecules is negligible. Increasing temperature, gas molecules gain energy, kinetic energy of molecule increase, the gas molecules are now far apart, attraction becomes insignificant. Okay, next. Okay, yang ini adalah Van der Waals equation. Van der Waals equation ni tidak ada dalam kita punya LO, tapi saya nak ceritakan juga. Okay, untuk general knowledge, pokok dia keluar. Okay, Van der Waals ni adalah to describe real gas behavior. Yang kita belajar sebelum ni adalah ideal. Okay, ini adalah ideal. Ideal adalah PV sama dengan nRT. Ini ideal. Okay, Van der Waals ni adalah untuk real. Dan arti kata lain, lawan kepada ideal adalah real. Ideal lawannya real. Kalau ini adalah equation untuk ideal, maka equation untuk real kita gunakan Van der Waals equation. Van der Waals equation ni yang bawah sini. Okay. Okay, Van der Waals equation ni adalah, dia adalah corrected kepada ideal. Okay, kalau ideal dia gunakan PV sama dengan nRT macam tu. Sama juga dengan ideal, cumanya, sama juga dengan real. Real dia buat pembetulan pada pressure dan dia buat pembetulan pada volume. So ini pembetulan dia. Okay, di mana pembetulan yang dia buat adalah pada ungkapan pressure dia tambahkan plus N squared over V squared. Pada ungkapan volume, dia tolakkan dengan NB. Dia tambahkan, dia modify dia punya equation tu. Okay. Untuk yang ini, pengiraan tak perlu. Okay, pengiraan tak perlu. Saya awak cuma perlu tahu ini adalah Van der Waals equation saja. Okay, so equation dia seperti yang awak tengok ni. Di mana dia buat ada istilah A dengan B. A adalah attractive forces punya correction untuk attractive forces. B adalah untuk correctkan volume. Okay. Dia ambil maklum saja. Okay, seterusnya adalah P real akan kurang daripada P ideal. Okay, dari segi pengiraan P real akan menjadi rendah berbanding P ideal. Kenapa? Kerana, okay, in real gas, dalam in reality lah, real gas, the attractive forces slow down the movement of molecules, less collision with wall. Low pressure exert compared to ideal gas situation, because ideal gas dia kira tidak ada attraction at all. Large value of A indicate strong attractive forces. So dia buat ungkapan dia, P ideal, ditukar kepada ungkapan yang baru di mana dibuat P real tambah AN squared V squared. Apa pembetulan yang dibuat? Dia buat attractive forces between molecule is important factor which will affect pressure. The terms is used to correct the real gas pressure to include attractive forces. So dibuat pembetulan kepada ideal gas. Okay. Di mana kalau P ideal, pembetulannya adalah P real tambah dengan AN squared V squared. Dia buat pembetulan pada attraction. Konsep dia macam ni. Okay, apabila untuk ideal molekul tu perfect collision. So dia langgar je. Dia langgar macam tu. Okay, tetapi ini untuk ideal. Tetapi in reality apabila molekul ni, katakan warna merah ni, apabila dia nak berlanggar dengan dinding, sebenarnya dia ada intermolecular forces belakang dia. So bila dia nak langgar dinding, molekul belakang tu akan tarik, akan slowkan dia punya, cakap macam mana? Molekul ni nak langgar, tapi ada molekul belakang ni yang ada attractive forces dengan dia kan. Apabila dia nak langgar, attractive forces ni akan memperlahankan pelanggaran dia. Okay, jadi P real selalunya lebih rendah daripada P ideal. Okay, alright. Seterusnya, correction yang kedua adalah dari segi volume. Okay,
V real kata lebih besar berbanding V ideal. So apa yang dibuat? The volumes available for molecule to move about in container is always apa ni? Always less. Tak nampak kat sini. Always less than the observed volume because space occupied by the molecules themselves. The one that was a question takes account the volume occupied by the molecules by subtracting or correcting terms and B from the observed volume. Okay, kalau diikutkan ideal gas, okay, ideal gas dia ambil bekas tu terus. Volume gas tu sama dengan volume container. Okay, dia ambil terus semua tu. Tetapi apa yang real gas kata, kita tak boleh ambil semua tu sebab molekul itself pun ada dia punya space. Molekul tu ada size dia. So bila dia ada size, dia occupy some of the volume container punya space. So kita kena tolak sepatutnya. Okay, so ini adalah pembetulan yang dia buat. Macam itulah. Okay, jadi apa yang awak kena tahu sebenarnya adalah ini je. Difference between ideal gas and real gas. Okay, yang ini sila catatkan dan take note. Okay. Dari segi perbezaan antara ideal dengan real, yang pertama dari segi equation yang dia gunakan. Okay. Di mana kalau ideal, ini equation dia. Kalau real gas, kita panggil dia van der Waals equation. Ini ideal gas equation. Okay, kalau dia minta perbezaan, kita tuliskan equation dia lah. Okay, ungkapan yang diubah adalah dekat sini. Okay, apa perbezaan antara ideal gas dengan real gas? Yang pertama adalah equation. Yang pertama adalah equation yang digunakan. Yang kedua adalah attractive forces. Yang ketiga adalah molecular volume. Menurut ideal, attractive forces neglect. Abaikan terus. Tetapi menurut real, dikata attractive forces adalah important factor yang akan affect pressure. Jadi dia buat pembetulan menggunakan AN squared B squared terms. Dia includekan dalam question tu. Okay. Menurut ideal, volume is negligible. Tetapi menurut real, volume is significant. So dia buat correction, maka dimasukkan ungkapan NB untuk cari volume gas sebenar. Okay, so kat sini yang awak kena tahu iaitu apa beza antara real dengan ideal. Okay, dah. Boleh ke ni? Boleh, madam. Okay, so what else? Okay, ini soalan nombor 10 tutorial. Describe the difference between ideal and real by completing the table below. So yang ini saya dah bagi jawapan. So ini jawapan dia sama macam tadi. Selesailah. Okay, kita dah nak habis gas. So jom kita list all the formula in gas. Okay. Daripada mula sampai habis, kita ada berapa formula. Ada formula yang ada definition, ada formula yang tidak ada definition. Okay, formula yang pertama, because kita nak fokus pada calculation, P1 V1 sama dengan P2 V2. Kalau saya terlepas, beritahu nak. This is from Boyle's. Yang kedua from Charles, V1 over T1 sama dengan V2 over T2. Okay. Yang ketiga from Avogadro, V1 over N1 sama dengan V2 over N2. Lepas tu kita boleh juga combinekan P1 V1 over T1 sama dengan P2 V2 over T2. Okay, apa lagi? Okay, lepas tu kita masuk ideal kan? PV sama dengan NRT. Okay. Tetapi daripada PV and RT ni dia boleh macam-macam. Okay, dia boleh ambil, saya sambung kat sini lah. Rho sama dengan PMR over RT. Sebab kita selalu guna. Okay. Apa lagi dah? Yang sini juga kita boleh buat graf kan? Kita boleh buat graf. Okay, kita ambil
pressure lawan density hari tu. Yang sini kita boleh cari mass dan etc lagi lah macam-macam. Okay, yang ketujuh kita masuk Daltons. P total sama dengan PA tambah PB tambah bagainya. Okay, di mana untuk cari PA dengan PB, it depends pada soalan. PA kita boleh gunakan NaRT per V. Okay, ataupun kita buat formula yang baru, PA sama dengan XAPT. Okay, kita boleh gunakan idea atau gunakan formula yang XA tu. Right? Kemudian yang kesembilan, tadi baru belajar P total sama dengan P gas plus PH2O. Okay, yang ini bila digunakan gas collect over water. Gas collected over water. Okay, dan dia punya P gas tu biasanya nak cari NgRT over V. Kita pakai ideal balik. Okay, lagi ke? Okay, kemudian yang ke-10 ideal tapi kita tak kira pun kan AN squared over V squared, ini tahu saja V tolak NB sama dengan NRT. Okay, yang ini just nombor 10 tu just knowledge saja, tak perlu buat sebarang pengiraan. Okay, right. Kemudian apa lagi? Okay, dah habis dah pengiraan. Kita tengok je objektif. Pengiraan kita dah settle. Okay, G dengan H tadi dah habis, di mana untuk mencapai sifat apa ni, explain the ideal and non-ideal behavior gases in terms of intermolar forces and molecular volume. Okay, yang ini kita kata dia akan approach ideal dalam dua keadaan, di mana pada pressure tinggi dan pressure rendah, temperature tinggi, dia akan approach ideal. Okay, dua keadaan ni akan menyebabkan intermolecular forces insignificant. Kita nak keadaan intermolecular forces insignificant. Pressure rendah, molekul jauh, temperature tinggi, molekul bergerak. Okay, kalau dia condition, nah inilah condition dia. Kalau dia nak jadi Davids ideal, Davids ideal, conditionnya adalah terbaliklah, pressure tinggi, temperature rendah. Ha, dia terbalik. Ini akan menyebabkan intermolecular forces, ini in kan? Ini significant. Okay? Boleh tak? Okay, awak tengok baliklah. In, ini significant. Okay, so habislah 5.1 selesai. Done. Okay, kita ada satu jam lagi. Saya nak masuk solid dengan liquid, tapi solid liquid ni saya nak glance through saja. Okay, kita rehat sekejap 5 minit. Kita masuk balik 9-5 minit. Okay, 9-5 minit. Ya, ya. Boleh tak dekat page yang medium tulis formula tu? Boleh. Ni. Okay. Okey, awak boleh rehat sekejap 5 minit dah. Tak payah live, 5 minit saja sebelum saya masuk 5.2, 5.3. Okey, rehat sana. Boleh pergi minum air ke.
Okey, sambung balik. Masih ada ke depan ni? Ada eh? Ada, madam. Ada. Okey, yang ini adalah liquid. Okey, sekejap saya patah. Okey, ada beberapa soalan macam biasalah, soalan pasia. Okey, dekat belakang ni soalan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 soalan. Okey, dan setiap soalan ni dia dah ada jawapan-jawapan dekat situ untuk guide awak. So dah dapat jawapan dia. So yang ni macam biasalah dekat Jamboard ni, saya akan assign beberapa individu untuk buat. Saya pun dah lupa pasal Jamboard. Yang last pun saya lupa nak marking dah. Okey, nanti saya assign eh, siapa-siapa yang kena buat Jamboard ni sila buatlah. Okey. Kemudian apa tadi? Okay, saya akan assign tapi at the same time semua orang kena buat juga ya. Jangan biar beberapa orang saja yang boleh score, awak pun kena score. Okay, next kita nak masuk ni apa? Liquid. Okay, liquid. Okay, liquid. Okay, liquid ni dia adalah C1 dan C2 sahaja. C1, C2 ni maksudnya masuk UPS lah. Okay, UPS. Bila kita UPS pula ya? 14 hari bulan eh. Dalam minggu ke-16, maksudnya 14, 15, 16, maybe 16 hari bulan 11 kot. Okay, sebab dia akan buat hari Rabu kan. Mungkin dalam minggu tu lah, tak lama dah lah sebab nak masuk bulan 11 dah pun. Okay, so untuk liquid dengan solid, saya hanya akan glance through saja, maybe tak banyak sangat explain. Okay, kita tengoklah sama-sama ya. Okay, yang ini apa? Okay. So, relate properties of liquid. Okay, liquid ada 5 properties. 1, 2, 3, 4, 5. 5 properties of liquid. Yang pertama, volume and shape. Yang kedua, compressibility. Ketiga, diffusion. Surface tension. Dan yang terakhir, adalah viscosity. So, ada 5 dia punya properties. So properties ni sila hafallah ada berapa properties yang ada dan apa dia. Okay. So kita tengok one by one untuk volume and shape. Liquid has definite volume but not definite shape. Maksudnya volume tu tetap. Contoh kalau kata 100 mil tetapi not definite shape. Maksudnya kalau 100 mil tu masuk dalam bekas yang lebar, lebarlah bentuk dia. Kalau masuk dalam botol yang panjang, panjanglah bentuk dia. Sebab dia punya shape tu bergantung kepada container yang dia duduk dalam tu. Okay. Particles are arranged closely but not rigidly. Molecule held together by intermolecular forces but they able to move freely. Liquid fit the shape of its container. Okay, yang tadilah saya sebut. Okay, awak boleh underlinekan lah. Ini kalau dia soalan tanya macam ni lah. Contohlah particles apa, kategori dia arranged closely but not rigidly. Okay. Compressibility, in liquids particles are packedly close. Okay, very little empty space, more difficult to compress. Dia tak boleh nak compress sangat pun sebenarnya. Kalau solid tak boleh compress langsung. Kalau gas boleh compress. Liquid ni dia tengah-tengah. Okay, maksudnya dia nak compress pun tak boleh dan dia tak boleh, dia masih ada space kan, dia tengah-tengah lah, dia median. Okay, diffusion, peresapan. Diffuse slower than gases due to intermolecular forces are closely packed compact to gases. Lower kinetic energy, stronger intermolecular attractive forces between molecule compact to gas. Rate of diffusion is low. Okay, surface tension. Surface tension ni adalah tegangan permukaan. Okay. Surface tension is the amount of energy required to stretch the surface of a liquid by unit area. Area, insyaAllah ni. Ya pula.
area. Okay. Liquid molecules aspirate process in all directions. Okay, ni dia punya cara lah. Liquid molecule experience intermolecular attractive forces in all direction by the neighboring molecules. However, molecules at the surface are pulled downwards, sideways from the neighboring molecules, but not upward away from the surface. Stronger intermolecular attractive forces, higher the surface tension. Ini mungkin dia tanya ni. Okay, surface tension akan tinggi kalau attractive force dia tinggi. Okay, macam mana surface tension terhasil? Okay, katakan ini satu water, air kan? So kita ada molekul water dalam tu. Molekul water yang dekat tengah, dia akan tarik molekul sekeliling dia. Molekul within ni tengah lah, within the liquid, is surrounded by other molecules and experience attractive forces from all direction. Okay. Tetapi, molekul yang berada di permukaan, dia hanya tertarik ke bawah dan tepi saja. Tarikan dia tepi dan bawah saja. Jadi dekat atas ni dia macam ada tegangan di atas tu. Okay. Okay, kita tengok contoh. Ni. Sebab tu water dia boleh jadi droplet sebab dia ada tegangan. Okay. The molecules at the surface are being pulled inward and sideways. Okay, dekat surface, molekul yang dalam akan ditarik pada all direction. Ini contoh yang water strider ni, kita tengok kat sini. Why water strider can walk on water? So kita nampak water ni, kita nampak dia ada tegangan dekat sini kan. Dia macam ada satu lapisan. Okay, so macam mana lapisan ni terhasil? Sebab molekul tadilah, molekul yang berada pada permukaan, molekul water di permukaan, dia tertarik sebelah tepi, kiri kanan dan di ke bawah. So tarikan ni yang akan menghasilkan surface tension yang tadi ni. Okay, so jawapan dia, because of surface tension makes liquid molecules experience intermolecular attractive forces in all directions by the neighboring molecule. The surface tighten like an elastic film. Okay. Sini, why water beads on waxy surface freshly wax car after a rainfall? Apa ni? Ini, surface tension makes liquid molecule experience intermolecular forces in all direction by the neighboring molecules. The water beads molecules of surface are pulled downwards and sideways from the neighboring molecule but do not up away from the surface. Ni samalah, boleh baca nah. Okay, kalau kita bagi temperature surface tension akan decrease lah, so dia akan break up intermolecular forces, so dia tak jadi tegangan lagi dah. Sebab bila kita bagi energy pada water, dia akan boil kan. So bila dia boil, surface tension tu akan hilang lah. Okay, next is viscosity. Viscosity is the resistance of the ability of liquid to flow. Kelikatan. Viscosity adalah kelikatan. Okay. The greater the liquid viscosity, the more slowly it flows. Lebih likat, lebih slow pergerakan dia. Okay. Viscosity ni bergantung kepada size dan juga kekuatan intermolecular forces dia. Kalau size dia besar, lebih banyak resistant tu apa ya, NBM? Halangan lah. Jadi dia lebih viscous. Okay, stronger attractive forces, higher viscosity. Ini kelikatan. Contoh water low viscosity, sirap high viscosity. Ini contoh-contoh boleh baca lah. Okay, so yang ini adalah compare the characteristic properties of solid liquid gases in terms of shape and volume, compressibility, ability to flow, density and motion of molecule. Yang ini yang selalu ni soalan tanya. Dia macam dia nak awak bezakan antara solid, liquid dan gas. Okay, dari segi shape and volume, solid dia maintain its own shape. Liquid dia ada shape dia ikut container. Okay. Gas confirms shapes and volume of the container. Compressibility almost none, very low, high.
ability to flow almost none, moderate, high. Density high, high, low. Motion of molecule vibrate about fixed position. Slide past one another freely, very free motion. Surface tension not related, high, not related. Ini contoh dia lah. What else? Vaporization. Okay, vaporization. Okay, macam kat sini. Is the process in which molecules escape from liquid into gases through a surface. A process in which liquid is transformed into gas. Okay, dekat sini penting. Okay, highlight eh. Kat sini yang saya kata penting tu, awak highlightkan. Okay, soalan selalu tanya, berdasarkan kinetik molekular teori. Dia minta explain. Explain through kinetik molekular teori. Okay, apabila soalan tanya tentang kinetik molekular teori, dia mesti ada kaitan dengan kinetik energy. Mesti kena ceritakan tentang kinetik energy. Okay, cara dia kalau kita baca daripada awal, molecules in liquid move freely. Each molecule possesses different magnitude of kinetic energy. When kinetic energy is sufficient enough to overcome the attractive forces that bind them, the molecule will loosen themselves and be evaporated. Okay, nah, ini dari segi kinetic molecular theory and on how to explain it. Vaporization occurs in two ways, either evaporation and boiling point. Sama ada penjejatan atau pendidihan. Factors that affect vaporization ada tiga: surface area, temperature dan intermolecular forces. Larger surface area, evaporation akan tinggi. High temperature, evaporation akan tinggi. Weaker intermolecular forces, faster the evaporation rate. Okay? Okay, kat sini apa beza, tengok eh, apa beza boiling dengan evaporation? Okay, bezanya adalah boiling occurs when vaporization occurs throughout the liquid. Kalau boiling dia keseluruhan, keseluruhan liquid. Okay, contoh kat sini, kalau boiling dia daripada bawah sampai atas, semua terlibat. Okay, tetapi kalau evaporation pada surface sahaja. Okay, dari segi bubbles, bubbles daripada bawah can form and rise. Tapi bubbles kalau untuk evaporation tak ada bubbles, daripada atas saja. Okay, condensation, process when gas is transformed into liquid. Okay, ini based on kinetic molecular theory. Okay, awak baca yang ini. Awak baca. Some of vapor molecule lose their kinetic energy during the collision. They do not have enough kinetic energy to remain as vapor molecules. They reach the surface of the liquid, trapped by the attractive forces, cannot overcome the attractive forces, turn into liquid. Okay, maksudnya apabila ini atas ni kan bekas tertutup. Okay, gas dekat atas ni, okay, gas dekat atas ni daripada bawah dia naik kan? Okay, dia naik jadi gas. Pada sampai satu ketika, energi pun dah berkurang. Okay, bila energi dia berkurang, dia akan jatuh balik. Okay, dia akan jatuh balik sebagai liquid. Okay, masa dia jatuh tu, kalau dia boleh mengatasi lagi forces sekeliling dia, dia akan kekal sebagai gas. Tapi kalau dia lemah, dia akan terperangkap dengan forces tadi, dia akan return as a liquid. Okay. Next is dynamic equilibrium. Dynamic equilibrium adalah apabila rate of vaporization sama dengan rate of condensation. Okay, kadar vaporize sama dengan kadar condensation. Ini apa ya? Okay, ni ada punya ayat lah. Some of molecules at surface have high enough kinetic energy to escape. Number of vapor molecule increase, pressure of vapor increase. At the same time, vapor molecules collide. Okay, dia macam ni konsep dia. Okay, apabila kadar liquid yang naik ke atas sama dengan kadar
gas yang turun ke bawah. So rate vaporization sama dengan rate condensation. Kita panggil dia keadaan ni adalah dynamic equilibrium. Okay. Vapor pressure adalah pressure di atas liquid dalam closed container. Okay. Saya baca laju-laju je lah ni. In closed system. Tak baca, Zat. Okay. When the vapor molecules cannot escape from the system, they remain in the container. The vapor molecules are contact with the surface of liquid at constant random motion and continually strike the wall of the container. Other vapor molecules and liquid molecules on surface of the liquid molecule, the pressure exerted is called the vapor pressure. Atas ni lah. Ini liquid. Tekanan di atas ni kita panggil dia vapor pressure. Okay, so sekarang ni kita nak tengok more volatile dengan less volatile. Okay, dia macam ni eh. Macam mana kita nak tahu volatile? Volatile ni adalah mudah meruap. Okay. Kalau intermolecular forces dia lemah, bermaksud dia less volatile atau more volatile? Intermolecular forces lemah akan less volatile or more volatile? Plus, di mana dah habis ni? More. Betul, more volatile. Bermaksud kalau forces dia lemah, dia more volatile. Kalau intermolecular forces dia kuat, dia akan jadi less volatile. Okay, sebab kalau forces dia, dibekaskan, kalau forces dia lemah, dia senang putus. Bila senang putus, dia easily escape as a gas. So dia akan jadi more volatile. Tapi kalau intermolecular forces dia kuat, okay, dia susah nak putus, jadi dia less volatile. Okay. Okay, tengok dekat sini dia punya definition untuk boiling point. Apa beza definition boiling point biasa dengan normal boiling point? Okay, perbezaannya adalah perkataan normal mesti ada satu ATM. The line, kalau normal mesti ada sebutan satu ATM. Boiling point adalah temperature at which the vapor pressure of the liquid is equal to the external atmospheric pressure. Okay, untuk normal, temperature in which liquid boils when the external pressure is 1 ATM. Dia mesti pada 1 ATM. Okay, catatlah. Boiling point is process changes from liquid to gases occur at the surface and inner part. Boiling point berlaku pada surface dan di dalam, di mana bubbles ada. Temperature remain constant during process. Occurs at specific temperature and pressure. Okay, masa air bawah gunung atas gunung lain kan. So, dia depend kepada tekanan sekeliling dia. Okay, yang ini soalan-soalan. Kejap. Illustrate the relationship between intermolecular forces and vapor pressure and boiling point. Okay, kita baca yang ni. Liquid with weak intermolecular forces are volatile and have higher rate of evaporation, thus higher vapor pressure. Weak intermolecular forces, higher vapor pressure. Volatile liquid, higher vapor pressure, low boiling point. Okay, yang lain nak boleh baca lah. Okay, benda ni kena awak baca dulu. Ini soalan-soalan pasca, bacalah ya. Okay. Ini adalah soalan tutur. Saya dah bagi jawapan dah pun dekat sini. So nanti kalau untuk study bagi UPS, awak boleh study slide ni lah. Okay, yang ni awak study lah sendiri. Okay, solid pula. Solid pun sama, awak study lah. Saya baca macam banyak pula nak kena baca. Okay, kita tengok sikit je.
Okey, solid ni apa benda? Okey, solid. Okey, awak baca sendiri. Kita tengok kat sini. Ini untuk solid lah. Apply kinetics concept to explain. Okey, solid ni dia ada freezing, melting, sublimation dengan deposition. Okey, saya nak labelkan dekat sini. This is A, B, C, D, E, F. Okey, apakah proses A? A adalah apa? Melting. Betul. Okay, tulis melting. Solid to liquid. B adalah proses freezing. Freezing. Betul. Okay. C adalah proses D dulu lah, D. D adalah proses heating. Apa ting? Heating. Heating, bukan heating. Vaporization. Liquid kepada gas adalah vaporization. Okay. Gas kepada liquid? Condensation. Condensation. Okay, solid kepada gas. E. Sublimation. Okay, solid gas, sublimation. Gas kepada solid? Deposition. Yes. Okay. Ni awak baca lah ya. Baca tau, kena baca tau. Nanti saya bagi quiz. Okay. Saya nak isi tempat kosong je. Name the phase change in each of the following events. A. Dew appears on a lawn in the morning. B. Margarine change to oil upon heating. C. Wet clothes dry on a hot day. Okay. Apa proses yang pertama? Apa proses dia? Ada embun di waktu pagi. Apa nama proses ni? Condensation ke, madam? Betul. Condensation. Okay, maksudnya dia tukar daripada gas kepada liquid. Okay, B, margarine ni? Melting. Betul. Melting daripada solid kepada liquid. C. Evaporation. Okay, betul. Saya nak tulis ini melting. Evaporation. Daripada liquid kepada gas. Okay. So yang lain-lain ni sila bacalah. Different type semua. Boleh baca sendiri lah. Saya bagi saya bagi quiz. Yeah. Okay, awak baca, nanti saya bagi quiz. Okay, nanti saya baca, awak mengantuk banyak ni nak kena baca ni. Dia C1, C2 ni kena baca. So awak bacalah. Okay, dengan itu selesailah ya kita punya mana last sekali. Okay, so hari ini kita dah selesaikan gas dan liquid pun done, solid pun done. So yang ni awak kena baca. Baca. Okay, so saya akan bagi quiz esok lah, esok. Bolehlah saya bagi esok. Awak baca dulu hari ni, esok saya bagi quizzes tu awak cuba jawab. Maka next class, hari Isnin saya akan masuk yang ni. Yang ni kita akan start balik macam biasa. Sebab yang ni kita kena sketch graph. Alright. So itu sajalah kot untuk hari ini. Ada apa-apa nak tanya?